Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sampai ke muka surat 67. Kata Cik Mat tadi, kita berhenti dekat muka surat 67 bulan 3 kemarin. Ya, bulan 3 kemudian terhenti sebab ada PKP 1, PKP 2, PKPB, PKPP. Tak tahu PKPP ni satu sekali juga ataupun akan ada PKPP 2, tak tahu lagi. Ya, iaitu bab sabar. Ya, bab sabar. Kata pengarang kita Syekh Abdullah Basmih rahimahullah, katanya sabar ialah suatu sifat mulia. Apa buktinya? Buktinya innallaha ma'as sabirin. Allah bersama. Allah redha, Allah suka, Allah gemar, dan Allah sebut Allah bersama, ya, dengan orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as sabirin. Jadi ma'iyatullah, kebersamaan dengan Allah itu antara lain ialah mempunyai sifat sabar. Dan saya ada sebut selalu di sini bahawa sabar itu terbahagi 4. Ya, sabar dengan perintah, sabar dengan larangan, sabar dengan kesusahan, sabar dengan kesenangan. Sabar dengan perintah, sabar dengan larangan. Sebenarnya sabar terhadap larangan itu lagi berat, sebab benda yang dilarang ni itulah yang digemar. Ya. Kemudian sabar dengan kesusahan, sabar dengan kesenangan. Sabar dengan kesenangan lagi berat. Sabar dengan kesusahan tu berat juga, tapi nak sabar bila dapat kesenangan ni lagi berat. Saya sudah jadi orang kaya, kata Alibaba, saya kena ubah saya punya jalan. Padahal dia dapat kereta penyamun, bukan kereta dia pun tak sah. Tak sah. Sebab apa? Memiliki kereta yang tak sah, kereta penyamun. Bila dah selesai dia menanam kereta tu, dia pun angkat seluar ke atas. Dia pun kata, saya sudah jadi orang kaya, saya kena ubah saya punya jalan. Dia tak ingat kereta yang dia dapat itu tak syar'i, tidak patuh syarak, ya, tidak syariah compliance. Jadi nak bangga pasal apa? Nak bangga pasal apa? Jadi patuh dengan sabar dengan kepayahan, bala, musibah, susah, tapi lebih susah dengan kesenangan-kesenangan. Itu yang Kasim Baba tak sempat habis mengaji, kan? Perampungin sin martilam tak dapat lagi. Dia terus sewa lori
tombol loko konsol terus dibawanya ke gua ya. Habis satu gua tu dia ambil tinggal lagi lampu je, itu pun pasal panas. Kalau tidak dengan lampu-lampu pun dikebahnya. Nasib baik lengkau panas katanya. Itu dia ya. Mana khair, mana khair, ada khair. Cerita Piramli ni khair lah, saya menuntut dari dia lah pun. Khair anak Ajiliah. Jadi katanya di situ bahawa sifat sabar itu sifat yang mulia, sebab dalilnya innallaha ma'as sabirin, Allah berserta dengan orang-orang yang sabar, yang boleh memelihara diri daripada kecelakaan. Kita disuruh supaya wala tulqu biaidikum ila tahlukah, jangan campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Jadi strategi untuk tidak mencampakkan diri dalam kebinasaan itu ialah antara lain ialah memiliki sifat sabar, ya, memiliki sifat sabar supaya tidak jatuh ke dalam kecelakaan. Disebut al-ajalatu minasyaitan, gopoh gapah itu daripada setan. Wa ta'anni minallah, dan bercermat lagi berhati-hati itu daripada Allah. Ya, al-ajalatu minasyaitan wa ta'anni minallahi ta'ala. Gopoh gapah itu adalah daripada setan. Ya, saya sebut setan tu panjang sikit. Cara qiraat Haji Bakhil. Haji Bakhil kan sebut setan gitu ya. Wa ta'anni minallahi ta'ala, dan berhati-hati itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah suruh kita bila berbuat sesuatu berhati-hati. Jangan ikut dan je tak? Jangan ikut dan. Dan katanya dapat selamat daripada kecelakaan, bahkan menempuh kejayaan-kejayaan kalau tidak dipecahkan ruyung. Masakan kita mendapat sagunya ya. Jadi nak memecahkan ruyung ni, kuma ni taklah tahu, nengok ruyung pun tak pernah. Ya tak? Takkan nak dapat sagunya ya tak? Kalau tak sabar memecahkan ruyung itu. Kalau buah kantor tahulah. Buah kantor ya. Macam mana dia nak ngambil kantor tu, ya Allah ya. Kena sabar benar jangan durinya dan apanya ya. Dan buah kantor ni dia hanya keluar bulan puasa. Bila bulan puasa adalah kantor. Bila ada kantor bulan puasa lah tu. Kantor pun heran. Macam mana daripada tengah hutan sudah ada di tengah pekan. Ketahuilah wahai kantor, sesungguhnya Mika sedang berada di bulan Ramadan. Udah lah tu. Sabar juga mengawal diri daripada kegelisahan, qalaq ya, risau. Dalam bahasa Arab dipanggil qalaq ya, qaf lam qaf ya. Kesabaran boleh mengawal diri daripada kemurungan, anxiety ya. Zaman sekarang ni kan banyak kemurungan ni. Jadi bagaimana nak dapat selamatkan diri daripada kemurungan, kegelisahan? Sabar ya, jangan dibawa-bawa ya, jangan dibawa-bawa, bergantunglah kepada Allahus Samad ya, Allahus Samad. Dan katanya mengawal diri daripada kegelisahan dan menerima segala dugaan dengan qaddarallah wa ma syaa fa'ala. Hendaklah kita sebut bila mana kita diuji, kita diduga, qaddarallah, Allah telah mentakdirkan, wa ma syaa fa'ala, apa yang Allah mahu Allah berbuat. Fa'alun lima yurid, Allah berbuat apa yang ia kehendaki ya. Jadi kita jangan berkalau-kalau, laula minasyaitan ya. Kadang-kadang kalau teman buat begini tak adalah jadi opini, kalau teman buat begitu tak adalah jadi begitu. Laula minasyaitan, jikalau tak usah berjikalau. Sebaliknya kata Nabi,
katakanlah qaddarallah wa ma syaa fa'ala. Qaddarallah, Allah telah mentakdirkan. Apa yang Allah mahu, Allah berbuat. Wa ma syaa fa'ala. Bila kita menempuh dugaan, ya, kita menempuh dugaan. Jadi katanya sabar diperlukan untuk mengawal kita ini, diri kita ini, bila menerima segala dugaan, rintangan dan segala suruhan Allah. Sebenarnya dugaan ujian itu adalah saringan. Artinya ketulinan iman kita ini, ya, ketulinan iman kita ini perlu melalui ujian-ujian. Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Surah Ankabut. Dalam surah, satu nama surahnya Ankabut. Ankabut ni ialah labah-labah, bukan kelang kabut. Ankabut, apa nama? Kelang kabut. Ankabut. Surah labah-labah. Tuhan kata inna auhanal buyut labaitul ankabut. Selemah-lemah rumah adalah rumah labah-labah. Ya, rumah labah-labah tak ada kekuatan, ya, tak ada kekuatan, tetapi musuh berjaya dikelirukan dengan rumah labah-labah dalam peristiwa hijrah. Selemah-lemah rumah labah-labah pun dapat memperdayakan musuh dalam peristiwa hijrah, ya. Sedangkan disebut inna auhanal buyut labaitul ankabut. Selemah-lemah rumah tak kuat adalah rumah labah-labah. Jadi saringan ujian adalah saringan. Besi yang tulen tak takut dengan api. Besi pula dah. Emas, ya, emas yang tulen tak takut api. Jadi orang yang beriman melalui ujian dan dugaan itu dengan senyuman, sebab ia adalah saringan, proses mengangkat martabat, ya, proses mengangkat martabat. Jadi katanya di situ rintangan dan segala suruhan Allah dengan hati yang tenang, yakni tidak rasa jemu, putus asa dalam menghadapi kesulitan hidup, lantaran kasih cinta sejati kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan kita kasih dan sejati kepada pasangan kita, dan ada kalanya pasangan kita itu macam membebankan kita. Udah ngidam nak buah binjai, Allah, mana pula nak percaya buah binjai. Kemarin ada lah sepokok di seberang sungai kat Bendang, udah tak ada. Tetapi kita yang kasih dan sejati sayangnya kepada pasangan kita, kita lalui rintangan ujian itu dengan senyuman dan ketenangan. Seronok kita melalui bebanan-bebanan itu demi kasih dan sayang kita kepada pasangan. Apatah lagi kepada Allah, ya, apatah lagi kepada Allah. Sebab itu dugaan-dugaan, contohnya puasa, ya, dugaan-dugaan contohnya puasa, kita lalui dengan ketenangan, ya, kita lalui dengan rasa gembira, senang, dengan dugaan-dugaan demi menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhallazina amanu isbiru wasabiru. Ada beza, ya. Isbiru pada diri kita, wasabiru pesan-pesanlah, watawasabis sabri, watawasabis sabri, watawasabil haqqi, watawasabis sabri. Berpesan-pesanlah di atas kebenaran, berpesan-pesanlah di atas kesabaran. Jadi berpesan-pesan itu dipanggil musabarah ataupun sabiru. Kalau diri kita wasbiru, wasabiru, pesan-pesan supaya banyak sabar, bawa sabar, bawa sabar, bawa mengucap, bawa selawat ke Nabi. Begitulah. Ya, banyak mengucap, bawa selawat ke Nabi. Sebab apa? Selawat Nabi itu tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Selawat ke Nabi ini menyelamatkan kita daripada penyakit-penyakit hati. Jami'il ahwal
dan kegelisahan-kegelisahan, menyelamatkan kita. Selawat ke Nabi ni dapat menyelamatkan kita, tunjina biha min jami'il ahwal, daripada rasa gelisah, takut, itu ahwal. Wal afat ialah penyakit-penyakit hati. Banyakkan selawat maka hilanglah penyakit dengki, sangka buruk dan sebagainya, ya. Wa tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat. Banyakkan selawat ke Nabi maka akan dapat ditunaikan hajat-hajat kita. Wa tarfa'una biha 'indaka a'lat darajat. Dengan banyak berselawat mengangkat kita setinggi-tinggi darajat. Jadi banyak kelebihan selawat ke Nabi, ya. Kemudian kita lihat di sini bagaimana terjemahannya, ya. Syekh Abdullah Basmih menterjemahkan. Syekh Abdullah Basmih ni siapa? Syekh Abdullah Basmih ni, tuan-tuan dan puan-puan, ketika meledaknya gerakan anti hadis, Syekh Abdullah Basmih lah yang ke depan berani menentang, maknanya gerakan anti hadis, berani berdebat, ya, berani berdebat, dan dia di antara tokoh yang lantang menghujah balas terhadap teori hadis palsu, ya. Orangnya pun dah mati dah. Orang yang bawa teori ni, hadis palsu ni, orangnya pun dah tak ada dah. Tapi yang berani lantang, yang memberikan hujah lawan ke atas pembawa teori hadis itu palsu, yang kuatnya menentang tu ialah Syekh Abdullah Basmih, pengarang kitab kita ini. Dan kitab kita ini, kitab Riyadhus Salihin, disusun oleh Imam Nawawi, dikupas oleh Syekh Abdullah Basmih. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru, wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu menghadapi segala kesusahan di dalam mengerjakan perkara yang berkebajikan, dan kuatkanlah kesabaran kamu lebih daripada kesabaran musuh di medan perjuangan. Imma syahid wa imma nasru wa imma syahadah, sama ada menang dalam perjuangan ataupun mati syahid. Berundur tak ada, berundur tak ada, sama ada menang, imma nasru wa imma syahada, sama ada menang, kalaupun tewas mati syahid. Itu sahaja yang ada. Firmanullah Ta'ala, walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladhina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suratul Baqarah 155. Dan pastinya kami akan menguji kamu. Tuhan sudah menyatakan bahawa ujian itu adalah asam garam kehidupan, ya. Kita tak boleh membayangkan kehidupan ini sentiasa selesa, tenang, ya. Air laut itu tidak sentiasa tenang, akan ada geloranya. Maka dalam kehidupan kita pun tak pernah dibuat kita menghadapi pandemik, wabak seumpama ini. Yang positif setakat ini hampir 20 juta, ya. Yang positif, ya, COVID seluruh dunia sekarang 20 juta, ya. Yang dah mati hampir, ya, maknanya 3 juta ataupun lebih. Itulah maknanya sentiasa ada peningkatan. Atau kalau dah sehari 5,000 orang mati, mana orang pengambuinya, ya, mana orang pengambuinya. Jadi walanabluwannakum, ya, lanabluwannakum, demi, ya, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu, bisyai'in minal khauf, menguji kamu dengan sedikit perasaan khauf, takut kita. Bila orang berosin ke, ya, bila orang tengok bukan warga negara, kita risau je, perasaan takut itu timbul. Dengar habur pula, nampak dia makan gelang samo, ya. Mula kita risau, nak bersalam pun risau. Ada itu khauf. Diuji Allah dengan rasa takut. Dan di sini disebut dalam bracket takut kepada musuh. Ada musuh yang kita nampak, ada musuh yang kita tak nak nampak. Aduwakum aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamuhum Allahu ya'lamuhum.
Ada musuh Allah, ada musuh kamu, ada musuh yang kamu tak tahu. Wa akharina min dunihim la ta'lamuhum Allahu ya'lamuhum. Kamu tak tahu itu musuh, tapi Allah tahu itu musuh. Musuh Covid ni tak nampak langsung, tak tahu kahirnya macam mana boleh berjangkit, macam mana dia boleh berjangkit pun kita pun tak tahu kahirnya, tak tahu kahirnya. Sebab yang balik daripada Siva Gangga tu dia pun tak sakit, tapi orang yang kemudian kontak dengan dia pula sakit. Dianya tak sakit pun, tak ada gejala pun ya. Kerja Tuhan belaka ya, menguji kita. Dan katanya dengan merasai kelaparan, minal khawfi wal ju' ialah wa amanahum min khawf at'amahum min ju'. Ju' tu lapar, ju' tu lapar, khawf tu takut, alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Di sini bi syai'in minal khawfi wal ju' akan diuji kita sedikit kelaparan. Jadi alhamdulillah dalam konteks Malaysia, daripada atas ke bawah, daripada bawah ke atas. Bawah ke atas ni dengan NGO-nya mengerahkan ke dana untuk membantu kita masa PKP 1, PKP 2, PKPB, Masjid-masjid, surau-surau berusaha untuk mengurangkan kelaparan dengan diedarkan package makanan kering. Kemudian daripada atas ke bawah, pihak kerajaan juga mengadakan pendekatan-pendekatan untuk meringankan. Sebenarnya saya sebut ini kita pandang biasa, tapi ianya tidak biasa di Indonesia dan di India. Tak ada bantuan yang macam kita buat ni, daripada bawah ke atas, daripada atas ke bawah, kerajaan kepada rakyat dan sesama rakyat bantu. Ini suasana yang sebenarnya suasana yang luar biasa bagi orang di luar Malaysia. Kita berjaya lalui sebab apa? Kita ambil pendekatan untuk menjadi helping hand, tangan yang membantu, daripada atas ke bawah. Kemudian kita kata bahawa pihak kerajaan pun ada pendekatannya. Di India dan juga di Indonesia, kais pagi makan pagi, kais petang makan petang 70%. Dia pun tak ramai orang gomen, tak ramai orang kerja gomen, tak ramai. Jadi yang kais pagi makan pagi, kais petang makan petang ni 70%. Bila kena lockdown, tak boleh keluar, apa nak dikokok, apa nak dimakan. Bila dia mau keluar juga pasal nak cari makan ni, udah kena balon dipoleh. Seminggu tahan dia kena balon, masuk 2 minggu tak tahan dia demo pula balon poleh pula dah. Demo balon poleh pula. Dia di India di India. Jadi inisiatif kita, pendekatan kita itu bukanlah untuk takabur ataupun ujub, tidak, tetapi kita bersyukur kepada Allah kerana kita berjaya menjadi mukmin yang satu diri, mukmin yang satu diri. Tercubit paha kanan, paha kiri terasa sakitnya, Dan berlakunya kekurangan daripada harta benda. Wa naqsim minal amwal, naqis kurang, naqsim minal amwal kekurangan daripada harta benda. Saya 2 kali pergi ke Terminal Aman Jaya minggu sudah. Satu hari itu malam, satu hari lagi itu pagi. 2 kali pergi. Saya tak pernah merasai sunyi sesunyi itu. Terminal tu macam baru dibuat, sunyi, tak ada orang tak banyak berjalan. Bas pun banyak berhenti ataupun tidak meneruskan operasi. Atau kalau muat 40 hanya boleh jalan 20 passenger penumpang. Jadi nak
balik model minyaknya apa benda tolnya tak lepas. Akhirnya sunyi. Wa naqsim minal amwal, Allah uji kekurangan harta. Ya Allah, ya tak? Wa naqsim minal amwali wal anfus, dan Allah Ta'ala uji dengan kekurangan jiwa, kematian 120 setakat ni 125 ya, 126 kematian. Itu Malaysia. Itu Malaysia. Kalau US, kalau Brazil, Masya Allah, ya, Itali dan sebagainya. Wa naqsim minal amwali wal anfus, kekurangan jiwa, artinya banyak yang mati. Serta wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat, serta hasil-hasil tanaman. Dan di hujungnya wa basyiris sabirin, berilah kabar gembira kepada orang-orang yang bertahan, sabar dengan kesusahan-kesusahan yang menimpa, ya, dengan kesusahan-kesusahan yang menimpa. Alladzina idza asabathum musibah, ayat ini bersambung dengan ayat berikutnya, ya. Alladzina idza asabathum musibah, ayat 156, mereka yang bila ditimpa musibah. Jadi musibah ni cakap Arab. Musibah cakap Arab. Cuma kita tak ada sod. Bila kita tak ada sod, kita pakai sin, musibah. Arab pakai sod. Alladzina idza asabathum musibah qalu, mereka akan berkata inna lillah, kita ini milik Allah. Apa nak dikatakan, ya tak? Kalau Allah maknanya timpakan bencana musibah itu, kita kena kata ini daripada Allah, wa inna ilaihi raji'un, kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi qalu, mereka berkata. Qalu tu bukan mati. Kita kalau qalu mati, sianu ada ke lagi? Mudah lama qalu, mudah lama qalu. Qalu tu bukan mati, qalu tu they said, mereka berkata, ya. Mereka berkata, ya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, di dalam surah Az-Zumar ayat 15, sesungguhnya orang-orang yang bersabar sahaja akan disempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira banyaknya. Kalau tuan-tuan baca kitab Panggilan Kubur yang disusun oleh Imam Qurtubi, tak silap saya ada 4 jilid, ya, ada 4 jilid Panggilan Kubur, ya, Tazkirah Qurtubi. Di antara bahasan dalam kitab itu ialah di akhirat esok, apabila manusia melihat pahala yang besar akibat daripada sifat sabar, ya, bila mana manusia tengok pahalanya cukup besar ganjarannya lantaran kesabaran tu, ya, tak ada lampu belakang tu, ya. Cik Ridwan, gelap dah sikit belakang tu. Kalau pasang lampu, nampaklah demo di belakang. Ada le gambar tuan-tuan, ya tak? Seluruh Malaysia, ya tak? Bila gelap apa itu, tak merasa, nampak batang hidung je lah. Di mana saya berhenti tadi? Iaitu apabila orang yang bersabar di dunia melihat ganjarannya lumayan banyaknya di akhirat, maka bercita-cita manusia yang sabar ini, kalaulah di dunia kemarin diuji dengan ujian yang lebih besar, nescaya kami akan dapat ganjaran yang lebih banyak lantaran kesabaran. Begitu, ya. Maknanya ekoran daripada manusia yang sabar melihat pahala yang banyak di akhirat. Ekoran kesabaran itu, dia punya ganjarannya besar, pahalanya banyak. Jadi sampai ada yang bercita-cita kalaulah di dunia kemarin diuji dengan ujian yang lebih besar, nescaya dapat ganjaran dan pahala yang lebih besar. Begitu. Jadi tidak sia-sia sabar ni. Sabar dengan perintah Allah, sabar dengan larangan Allah, sabar dengan kesusahan, sabar dengan kesenangan.
bukan berlalu begitu saja, ada ganjaran-ganjarannya. Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab, sesungguhnya orang yang bersabar saja akan disempurnakan pahalanya dengan tidak terkira banyaknya. Begitu ya. Waliman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Nabi-nabi yang kuat sabarnya disebut sebagai nabi-nabi ulul azmi minar rusul, yang mempunyai keazaman yang kuat ya. Ulul azmi 5 orang ya tak? 5 orang demo ni punya kesabaran yang kuat, ujiannya pun kuat. Nabi Nuhnya, Nabi Musanya, Nabi Isanya, Nabi Muhammadnya, Nabi Ibrahimnya. Ulul azmi minar rusul ya. Jadi katanya di sini, dan pada itu ingatlah orang yang bersabar, orang yang memaafkan kesalahan orang terhadapnya, sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara yang dikehendaki diambil berat melakukannya, min azmil umur. Bagi mereka yang punya keazaman yang kuat, dia akan mempunyai sifat pemaaf. Forgive and forget ya. Dia tak mau pula I can forgive but I will not forget. You must forgive and forget. Udah, buka book baru ya. Buka book baru ya tak? Orang kampung kata buku tu book. Book baru ya. Buka book baru ya. Jadi kita jangan simpan lagi. Jangan simpan lagi file, jangan simpan file kemudian buka balik, tak usah. Akhirnya firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Wahai orang yang beriman, mohonlah pertolongan dengan pertama sekali ialah sabr, kesabaran. Nabi Yaqub bila mana diuji kehilangan 2 anaknya, maka dia kata fasabrun jamil bal sawwalat lakum anfusukum fasabrun jamil ya. Kamu sebenarnya telah dipengaruhi oleh nafsu kamu. Dia berkata kepada anak-anaknya, merupakan abang-abang sebapak dengan Nabi Yusuf, kamu semua sebenarnya sudah dipengaruhi oleh nafsu dengki kamu kepada Yusuf. Apa yang boleh aku katakan? Fasabrun jamil, sabarlah yang sebaik-baik ya. Sabarlah sebaik-baik jalan ya. Sabarlah sebaik-baik jalan. Jadi ista'inu bis sabri, mintalah pertolongan dengan sabar. Maka berkat sabarnya Nabi Yaqub, sudahnya jumpa juga Nabi Yusuf berhijrah daripada Lubnan, Madian ke Mesir. Berhijrah sebab apa? Nabi Yusuf sudah naik takhta di Mesir, sudah naik singgah sana di Mesir ya tak? Sudah pemerintah Mesir. Maka Nabi Yusuf ini ambil pendekatan supaya bawa ayahandanya, bondanya, datangkan mereka berhijrah daripada bumi Madian ataupun Lubnan sekarang ini ya, ke Mesir. Itu sejarah Bani Israel ataupun anak cucu Yaqub ya, anak cucu Yaqub berpindah daripada Lubnan ke Mesir. Kemudian datang Fir'aun, lalu Fir'aun menjajah Bani Israel, diperhamba dan dibunuh ya, Bani Israel. Ista'inu bis sabri was salah, mintalah pertolongan dengan sabar dan juga dengan solat, sembahyang. Banyakkan sembahyang bila kita berdepan dengan masalah-masalah. Innallaha ma'as sabirin, Allah bersama dengan orang-orang yang sabar ya. Tak habis tuan-tuan, kita terpaksa berhenti di situ, masa kita dah sampai tamat ya. Kemudian kita berhenti di situ dekat menurut perintah Azza wa Jalla ya, menurut perintah belum lagi ya. Ada 6 minit lagi. Baik, menurut perintah Azza wa Jalla, di bawah ya, di bawah. Menurut perintah Azza tu aziz, Jalla tu jalil
ya. Aziz ialah yang gagah, Jalil ialah yang agung. Menurut perintah Allah yang Azza wa Jalla, bahawa segala pekerjaan yang benar seperti menyebarkan agama tidak akan berjaya kecuali dengan kesungguhan dan kesabaran. Dalam konteks kita semasa kita nak pergi ke Sabah, kita nak pergi ke Sarawak, ya tak? Kita nak pergi ke pendalaman, pos Kemar, pos Dala, ya, pos Yum, pos apa lagi dalam tu, pos Piah, nak duduk di sana Sabah, untuk menyampaikan dakwah kita kena kuasai 3. Satu, kuasailah agama. Yang kedua, kuasailah manusia. Yang ketiga, kuasailah perkembangan mereka, perkembangan semasa, ya, perkembangan semasa. Jadi nak masuk ke dalam tu kena banyak sabarnya, ya, kena banyak sabarnya. Dalam menjalankan usaha tersebut, tabah hati menghadapi sebarang rintangan, ya. Kadang-kadang ada yang masuk Islam tu kerana duit. Sekali masuk dapat 50, lepas tu lantoknya keluar. Pasal nanti nak masuk pula dapat lagi 50. Sudahnya masuk 3 kali, keluar 4 kali. Ada satu kes tu saya pergi ceramah di sekolah. Tengok-tengok dia mau tak masuk. Bila dia mau tak masuk, saya tanya, tak Islam ke? Udah Islam 3 kali, masuk 3 kali, keluar 4 kali. Sekali masuk dapat 50, masuk yang ketiga tak dapat lagi. Itu yang keluar tu. Anak nunggu peluang masuk lagi sekali, dapat lagi 50. Betapa kita kena sabar untuk follow up, follow through, ya, bersama dengan mereka, tindakan susulan. Tak boleh kita dakwah-dakwah lepas. Sebab itulah Nabi hantar Mus'ab ibnu Umair untuk follow up Islam di Madinah. Bila orang-orang Aus, Khazraj masuk Islam, Nabi tidak lepas. Nabi ambil bai'ah, janji setia. Yang kedua, Nabi hantar murabbi, muallim, yang boleh mengasuh, yang boleh mendidik dan mengajar mereka, namanya Mus'ab ibnu Umair, ya, Mus'ab ibnu Umair. Jadi katanya di sini bahawa, dan dugaan itu, sesiapa yang tetap teguh sabar bermakna dia telah menurut peraturan undang-undang Allah. Kalau tidak dipecahkan ruyung, bagaimana nak dapat sagunya? Jadi kejayaan itu mesti ada pengorbanan. Orang tua-tua kita dulu melalui kesusahan membuka kampung. Orang tua-tua kita dulu melalui kepayahan buka kampung. Mereka korbankan keselesaan mereka. Maka tidak akan tumbuh satu pokok kecuali kesediaan benih-benih untuk dibenamkan di dalam tanah yang gembur. Benih-benih yang berkualiti, yang bermutu, sanggup dibenamkan di dalam tanah, ya, yang gembur itu, barulah terhasil pokok-pokoknya. Sebagai bandingannya, tak akan kita duduk selesa sekarang kecuali di atas penderitaan-penderitaan orang-orang dahulu. Susah payah dema buka kampung, sekarang kita selesa, ya, sekarang kita selesa. Jadi di sebalik kejayaan ialah pengorbanan dan kesabaran, ya, pengorbanan dan kesabaran. Baik. Jadi katanya apa di sini bahawa dan akhirnya ia akan berjaya. Walanabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin. Kami pasti akan uji kamu, barulah kami tahu siapa yang bersungguh-sungguh. Mujahidin di sini ialah yang bersungguh-sungguh pada jalan Allah dan yang bersabar, was-sabirin. Barulah masuk hadisnya yang pertama, yaitu hadis an Abi Malik Al-Harith ibni Asim Al-Ash'ari, ya.
Baik, tuan-tuan dan puan, saya tangguhkan hadis ini. Insya-Allah kita jumpa lagi pada bulan depan, terus masuk hadis 26 ini daripada Haris bin Asim Al-Ash'ari, ya. Al-Ash'ari ini ialah satu kabilah dari Yaman, ya, yang sedap suara mereka. Di antara nama sahabat ialah Abu Musa Al-Ash'ari yang suaranya sedap, Nabi suka dengar dia baca Quran, ya. Abu Musa Al-Ash'ari. Jadi Al-Ash'ari ini satu kabilah yang sampai sekarang ada. Suaranya memang sedap, ya. Suara mereka memang sedap. Mereka daripada Yaman, ya. Mereka daripada Yaman. Wallahu alam, itu nanti kita akan baca tentang bagaimana fadilat kelebihan sabar, ya, dan kaitannya dengan iman, ya, kaitannya dengan iman. Mana yang baik daripada Allah, silap dan salah mohon maaf. Kita berhenti dekat muka surat 70 hadis 26, ya, hadis 26. Sebelum kita tangguh, soalan, pandangan, teguran, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مترودا ولا محروما. اللهم اجعلنا مما يستمعون القول ويتبعون احسنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Kuliah subuh Sabtu hari